tahun hari jo. Jono, sudah tahun hari. Kamu kemer mana? Mengapa teman? Kamu itu kita ya, kita tu sembuh ya. Kamu apa ni? Sangka, kau ini. Masuk di mana? Di mana? Siapa kau lagi? Hari tahun mana benda macam? Hari jo. Hmm? Kecik kan ego ke? Aduh, kau tu orang tinta, na? Ayo, ayo, tu bisa. Thank you.
नमस्कार सबैलाई निर्णय गर्दै मलाई एक त एउटा मात्र गरे हुन्छ उता गरे सबै अरु अरु पछि आउँदै छ हजुरलाई मलाई एउटा मात्र लाग्यो बसिदिनु होला।